Hasil sedekah itu dibakar dengan api. Jadi kalau mereka umatku ya Allah, cakap Musa alaihissalam, maka dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, wa hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mereka itu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedekah mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi golongan yang boleh terima zakat itu boleh makan zakat. Boleh terima sedekah, boleh makan sedekah. Golongan yang 7 asnaf. Allah Akbar. Ya Rabbi, Musa alaihissalam minta lagi, ya Tuhanku, saya dapat kepada umat yang bila mana niat akan berbuat baik dan tidak jadi berbuat, dicatatnya sebagai satu hasanah. Ada umat ini adalah umat Muhammad SAW juga ni, baru niat dapat baik, tak buat lagi, niat je baik, dah dapat dah. Ini kelebihannya. Lalu bila dikerjakan, ditulis 10 hasanah. Man jaa bil hasanati falahu 10 amsalih. Barang siapa datangkan amal kebaikan, dibuat dapat 10 kali ganda. Itu kalau dibuat, dia niat dapat baik, dibuat kebaikan yang dia niat tu, maka dapat 10. Kalau dia niat je tapi tak dapat, tak mampu nak buat, maka dapat 1. Dapat juga. Niat dia buat baik, tak dapat pahala. Betul kita betul ada dikatakan niatul mu'min khairun min amali. Kenapa? Niat orang beriman itu lebih baik daripada amalnya. Kalau beramal ada kemungkinan, ada ihtimal bila terwujud dia terkabul. Tapi kalau niat nak riak, apa tak buat lagi. Dan pasti dapat pahala 1. Tapi kalau buat dengan ikhlas, dapat 10 kali ganda. Man jaa bil hasanati falahu 10 amsalihha. Siapa datangkan 1 amal kebaikan, maka dapat 10 kali ganda. Jadi baik itu benda baik, kita niat je nak buat, dapat 1. Bila kita buat, dapat 10 kali ganda. Ya? Baik. Dan dapat dilipat gandakan sehingga 700 lebih. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Dan Allah boleh gandakan siapa saja yang dikehendaki. Dan ayat ini adalah kata orang nafkahkan 1 macam 1 pokok, ambil tersebut menerbitkan 7 tangkai, dan setiap 1 tangkai 100 biji. Jadi 7 kali 1 700. 1 dibanding bayaran 700. 700 kali ganda itu minimum. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Dan Allah berikan gandakan liman yasha, bagi siapa Allah kehendaki. Dan itu bila buat baik 1, sekurang-kurangnya niatnya 1, buat 10 atau sehingga 700. 700 hingga 700 lebih. 700 pun boleh Allah ganda lagi. Dan bila niat buat jahat, niat nak buat dosa. Bila niat nak buat kejahatan, tidak ditulis. Ada umat, dia buat niat dia nak buat jahat, dia niat nak buat jahat, tak tulis lagi kejahatan. Walhal tadi niat nak buat baik, baru niat tak buat lagi, tak dapat pahala. Tapi niat tu orang niat nak buat dosa, nak buat maksiat, dia niat je, dia tak buat lagi, dosa tak tertulis. Kasihnya Allah SWT. Dan jika dikerjakan kejahatan itu ditulis. Bila dibuat kejahatan dosa, dia niatkan tu, dapat 1 je dosa. Kalau kebaikan niat dia dapat pahala 1, buat dapat 10. Dosa niat tak dapat dosa lagi. Bila buat dosa tu, bahagilah tulis itu bukan 10, 1 dosa macam tu. Allah. Jadikanlah mereka itu umat aku, ya Allah, ya Allah, ya Tuhanku. Jadikanlah mereka itu umat aku yang mendengar jalan baik. Jadikan dengan 10 amalan buruk mereka tidak dibalas, mereka yang balasan yang sama. Maka Allah, apa jawab Allah Subhanahu wa taala, wa hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mereka itulah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa alaihissalam minta lagi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Tuhanku, juga saya dapatkan ada umat yang 70,000 orang dari mereka akan masuk syurga tanpa hisab. 70,000 di kalangan umat. Ada satu umat yang 70,000 di kalangan mereka akan masuk syurga tanpa hisab, bighairi hisab. Allah, jadikan mereka umat aku. Maka Allah SWT jawab mereka, wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mereka itu juga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua permintaan Musa tak dapat sebab menjadikan mereka kelebihan ini kepada umat Musa. Tapi kelebihan itu Allah SWT khaskan, spesialkan, tentukan hanya untuk umat Muhammad sallallahu alaihi
Jadi syukur kita menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tanpa kita minta, kita telah menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanpa kita minta atau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hal kelebihan tidak terdapat pada umat-umat yang terdahulu. Umat-umat terdahulu tak ada kelebihan-kelebihan, hanya kelebihan khususiat untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kita di bulan kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabiul Awal, banyak selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanda mencintai Nabi itu boleh. Mencintai Nabi tanda dia satu selawat kepada Nabi, satu lagi mengikuti sunnah dan syariat yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Katakanlah kepada Muhammad, kalau kamu betul mencintai Allah, fattabi'uni, ikutlah aku. Ikutlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, nescaya kamu akan dicintai oleh Allah. Fattabi'uni itu fi'il amar, perintah, ayat, perbuatan menyuruh. Allah perintah kita supaya ikut Muhammad. Dan asal fi'il amar itu untuk benda yang wajib. Al-amru lil wujub, asal amar itu perkara yang wajib. Jadi kita diperintah untuk mengikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni, ikutlah aku. Yuhibbukumullah, kalau kita ikut sunnah dan syariat Nabi yang kita dapat, yuhibbukumullah, nescaya kamu akan dicintai oleh Allah. Jadi sebab kata dia cinta Allah, dia cinta Allah, saya cinta Allah, saya cinta Allah. Jadi bukti cinta Allah mengikut Nabi. Kalau kita kata cinta Allah tapi tak nak ikut Nabi, sunnah Nabi tak diikuti, syariat Nabi tak diikuti, itu dusta sebenarnya, perkataan dusta. Baik, kemudian Ma'mar meriwayatkan daripada Qatadah sama dengan ini dan ada tambahan. Riwayat sama, cuma ada tambahan lagi. Soal ini permintaan Musa dan jawab Allah SWT oleh kita umat Nabi SAW. Permintaan Musa Allah kata riwayat ini hadis yang sama, cuma ada tambahan dalam riwayat ini. Riwayat Ma'mar ni an Qatadah radhiyallahu anhu, tambahan dia kata Musa minta lagi, ya Rabbi, saya juga dapatkan satu umat sebagai umat. Saya juga tahu salah satu umat yang mereka ni sebagai umat. Kenapa? Mereka jadi umat yang terbaik kerana mereka melakukan amal ma'ruf dan nahi munkar. Jadikanlah mereka umat aku. Kelebihan besar umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka jadi umat yang terbaik sebab apa? Sebab diberikan tanggungjawab al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, mengajak kepada ma'ruf dan cegah daripada munkar. Dengan kata lain, diberi tanggungjawab kerja dakwah. Yang mana sebelum ini kerja dakwah kerja Nabi-Nabi, Rasul-Rasul saja. Wa ma'ala rasuli illa al-balagh. Tidak ada tanggungjawab Rasul itu tabligh, menyampaikan risalah Allah Subhanahu wa taala. Tapi umat ini bukan Nabi, umat Muhammad bukan Nabi, tapi tanggungjawab tugas kenabian telah diberikan kepada umat ini. Itu dalam saya bacakan ayat Quran tadi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Kamu adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan untuk manusia. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kamu mengajak menyeru pada ma'ruf, benda-benda yang baik, wa tanhauna 'anil munkar, dan kamu cegah daripada munkar, wa tu'minuna billah, dan kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah sebab umat ini dimuliakan. Sebab kerja dakwah ini tidak ada kerja yang lebih mulia daripada kerja dakwah. Allah cabar dalam Al-Quran, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin." Man tu dan kata belajar dalam bahasa Arab dengan man tu istifham inkari. Al-istifham al-inkar, istifham inkari dia panggil. Itu bukan siapakah terjemah dia. Yang tidak ada siapa pun. Sebab itu dalam tafsir Jalalain, dalam tafsirkan ayat ini kata, "Wa man ahsanu qawlan ay la ahada ahsanu minhu." Mana tak ada siapa pun yang lebih baik daripada orang yang mengajak manusia kepada Allah. Itu adalah terjemah yang betul. "Wa man ahsanu qawlan ay la ahada ahsanu qawlan minhu." Tidak ada seorang pun perkataan yang lebih baik daripada orang yang mengajak manusia kepada Allah, yang dakwah manusia kepada Allah. Tetapi syarat dakwah itu mengajak manusia kepada Allah, mengajak manusia kepada mentauhidkan Allah, beribadat kepada Allah, beriman kepada Allah. Kalau mengajak manusia kepada pangkat, harta, jawatan,